Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil karim sayyidina Muhammadanil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun. Kain pinggang bagi perempuan yang berjela di atas tanah itu tiada salah pada sisi syarak, kerana yang demikian itu lebih menutup bagi auratnya. Baik. Kita sambung lagi berhubung dengan bab pakaian, bab melabuhkan pakaian. Baik, dia kata di sini kain pinggang. Kain pinggang bagi perempuan yang berjela di atas tanah. Nah, orang perempuan bila dia pakai kain pinggang. Kain pinggang, kita pakai kain plekat tu. Nama dia kain pinggang tu. Orang perempuan dia pakai kain batik. Nah, kain batik yang dipakai oleh orang perempuan tu, itu nama dia kain pinggang. Nah, bila seorang perempuan, dia pakai kain pinggang. Dan kain pinggang tu berjela. Berjela sampai di atas tanah. Nah, meleret. Kita kata meleret atas tanah tu. Maka tidak salah pada sisi syarak. Nah, pada hukum syarak, orang perempuan yang pakai kain yang labuh macam tu tak menjadi satu kesalahan. Nah, sebab apa? Kerana dia demikian itu lebih menutup bagi auratnya. Sebab bila dia pakai kain yang labuh seumpama tu, lebih memelihara, lebih menutup bagi aurat kaki dia. Itu bagi orang perempuan. Nah, adapun kita laki-laki, hak kita baca bulan lepas. Nah, hak laki-laki jangan lebih daripada buku lali. Itu bagi orang laki-laki. Nah, adapun bagi orang perempuan boleh dilebihkan. Nah, walaupun meleret atas tanah dah. Nah, maka jika tidak diperbuat yang demikian, kalau dia tak pakai kain yang labuh macam tu, nescaya jadi terbuka pula akan auratnya. Maka membawa yang demikian itu kepada haram. Bagi orang perempuan, kalau dia tak labuhkan pakaian dia, bimbang, takut terbuka aurat. Takut terbuka aurat. Bila aurat tu terbuka, maka hukum dia haram. Nah, tapi kalau hari ni, zaman kita hari ni, pakaian yang dipakai oleh muslimat tu, dia pun pakai stokin, tak ada masalah dah. Jadi kalau pakai stokin, tak perlulah nak melabuhkan kain pinggang tu sampai meleret. Tak perlu. Nah, yang kata diharuskan labuh pakaian perempuan tadi ni, kalau dia tak ada sarung kaki. Bila tak pakai sarung kaki, nah, maka kain pinggang tu labuhkan. Nah, supaya terpelihara aurat dia. Maka jika tidak diperbuat yang demikian, jadi terbuka pula auratnya, maka membawa yang demikian itu kepada haram. Dengan kerana itu, Nabi SAW sendiri memberi ukuran ekor kain pakaian perempuan itu sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi. Katanya, An Ummu Salamah, Anna Nabi SAW syabbara li Fatimata shibran min nitaqiha. Diriwayatkan daripada seorang daripada isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Namanya Ummu Salamah radhiyallahu anha. Katanya bahwasanya Nabi SAW sendiri telah mengukur ekor kain pinggang bagi anaknya Siti Fatimah dengan sejengkal jua. Ini hadis riwayat daripada Ummu Salamah. Ummu Salamah kata, pakaian yang dipakai oleh anak Rasulullah Sayyidatina Fatimah tu, Nabi sendiri ukur labuh dia. Iaitu labuh dia kadar sejengkal. Jadi maknanya orang perempuan dia boleh melabuhkan kain pinggang tu kadar sejengkal. Kadar tu. Hak pengantin pakai meleret sampai hak tu haram. Tu hak pengantin duk pakai tu. Kan? Meleret apa depa belakang tu. Kan? Sampai ada pula budak duk pegang ikut kat belakang. Jadi barua dia. Taklah sungguh. Kesian kat budak-budak tu. Peganglah kain heret pi. Tu bermegah-megah. Dia jadi haram. Kadas jengkai. Hak Nabi labuh tu. Hak Nabi kata Nabi melabuhkan pakaian Sayyidatina Fatimah tu sejengkai. Ni bukan sejengkai. Nu dia. Lima depa belakang tu. Tu sobat lah tu. Tu sobat lah. Tak apalah hak lepas-lepas pi lah kan. Hak lepas-lepas banyak sangat benda hak kita nak buat ni. Tu macam nak buat hantaran tu kan, buat hantaran kek apa semua bentuk binatang. Hukum dah haram. Buat bentuk-bentuk binatang macam tu. Allah kata ihyu ma khalaqtum, hang buat benda tu esok hang buang nyawa tu. Tu duit hantaran. Dia gubah buat bentuk merak. Kan? Bukan tuan-tuan tak perhati tengok. Dia susun-susun duit tu buat bentuk merak. Burung merak. Buh dalam talam bawa. Nak bagi kat pihak perempuan. Kan? Duit belanja dan sebagainya. Esok Allah kata apa? Ihyu ma khalaqtum. Hambuh nyawa tu kat benda hambat tu. Haram tuan-tuan. Kasut bulan dulang. Payah cerita. Kasut nak hantar kat pengantin tu, bubuh dalam dulang, ambil daun jambu mawak, buah tepi tu 3-4 lah. Suruh kepala rombongan bawa. Kepala rombongan siapa? Tu imam lah. Bukan tu imam tuan-tuan lah. Bawa lah hamba Allah ni, duk tatang kasut dalam talam. Bukan kena. Kasut tu tempat dia di kaki. Kasut tempat di kaki. Kita meletakkan sesuatu tak kena pada tempat, hukum dia apa? Zalim. Hukum dia zalim. Wad'u syai' la fi mahallih. Ta'rif pengertian zalim. Apa dia? Wad'u syai', kita meletakkan sesuatu la fi mahallih, yang bukan pada tempat dia. Kasut tempat dia bukan dalam dulang tu. Quran tuan-tuan tak dalam dulang bawa, tak apa. Tak nak masalah. Kasut pi hantar orang-orang. Ataupun buah dalam pet plastik bawa pi sudah. Tak sedut ayak bola. Kan? Tapi benda tu dah jadi kebiasaan lah masyarakat kita. Tu nak ubah bukan senang tuan-tuan. Benda-benda hak dah jadi kebiasaan dalam masyarakat ni, nak ubah ni, jenah kena tomahan. Ustaz-ustaz nak ubah tu jenah kena tomah tuan-tuan. Benda hak dah jadi beradat dah. Kan? Jadi kita tinggal. Baik. Tu macam kita bawa mayat kan. Bawa mayat daripada rumah, bawa mayat nak semayang kan. Ikut dia bawa mayat ni, yang afdal dia mayat di belakang. Kita berjalan belah depan. Tu hak afdal dia. Kita bawa mayat daripada rumah, bawa mai ke surau, ke masjid nak mayang, kan? Mayat duduk depan, kita ikut kat belakang. Bukan salah. Tapi tak kena cara. Tu imam doa, ambil satu contoh tu imam doa. Doa kepada dua ibu bapa lah. Kan? Tu imam selalu doa, Allahumma ghafir lana
zunubana waliwalidaina ataupun waliwalidina kan, warhamhuma. Ah tu tang warhamhuma tu salah tu. Warhamhuma salah dah. Nah, warhamhuma kama rabbayana saghira. Saghira tu salah. Warhamhuma salah, saghira tu salah. Nah, ha. Bukan haram, bukan dosa, tapi tak kena cara. Ha, nak bab tu. Nah, tak kena cara. Hak kena cara dia guna. Allahumma ighfir lana zunubana waliwalidaina ataupun waliwalidina warhamhum. Ha, kena baca tu, bukan warhamhuma sebab jamak ramai. Nah, kena baca warhamhum. Ha, nah, dan rahmatilah mak bapak kami semua. Ha, tu warhamhum tu makna dia. Kalau warhamhuma, dan rahmatilah mak bapak kami berdua. Mak pak kita ya. Kita ramai. Ni hak makmum ramai ni. Kena ubah warhamhuma tu, kena ubah warhamhum. Ha, lagu tu. Warhamhum kama rabbayana. Kalau baca rabbayana, hujung dia kena sebut saghair. Kama rabbayana saghair. Bukan kama rabbayana saghira. Kama rabbayana saghair. Ha, tu satu. Nah, satu wajah boleh baca aku tu. Allahumma ighfir lana zunubana waliwalidina warhamhum kama rabbayana saghair. Ha, lagu tu. Satu wajah. Ataupun boleh baca lagu ni. Allahumma ighfir lana zunubana waliwalidina warhamhum kama rabbauna. Ha, kama rabbauna sigara. Ha, nah, dua wajah tu. Boleh tak? Tapi kalau kama rabbayana saghira, salah tak? Tak salah, tapi tak kena cara. Nah, saya tak kata salah, tapi tak kena cara. Kira kalau orang hak mengaji Arab, mengaji lorah ni, dia dengar, dia kata, tak mengaji nahu tu. Ha, dia kata aku tu ya. Nah, tak ada lah dia bangkit pilepuk pula tu imam tu. Kan? Tapi dia hak orang mengaji ni, tak tahu tu. Kan? Saya pergi mayang baru ni, satu kuliah di belah Perak. Nah, tu imam dia, lepas habis bagi salam, wirid-wirid, lepas tu dia doa. Doa dua bapak tu, dia doa, Allahumma ghafirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Lagi tak kena. Pasal apa? Dia minta kepada seorang ya. Allahumma ghafirli, ya Allah ampunlah dosa aku. Wali walidayya, dosa mak ayahku. Dosa dia, dosa mak ayah dia. Nah, habis kita makmum amal-amal ni, pakai amin. Bolehkan dia semua? Mana boleh aku tu. Kan? Dia hafal aku tu. Dalam buku dia hafal aku tu. Kan? Dia tak mengaji nahu. Bila dia jadi imam, hak tu. Hak mana dia hafal hak tu. Nak salah dia tak boleh juga. Kan? Tapi hang belajar lah. Ha, nah? Ha, hang belajar. Tak salah. Kama rabbayana suarirah tak salah. Tapi tak kena cara. Nah, tak cara tak kena. Kan? Ha, nahu. Ha, tak kena sudut lorah. Di sudut lorah. Nah? Ha. Superman pakai seluar tu. Ha, contoh kan. Tutup orang lah Superman pakai seluar. Tutup lah. No. Haram tak? Tak haram kan? Tapi tak kena cakap. Ha? Pasal apa? Pasal dia pakai spender belah luar. Nah? Dia pakai seluar panjang dulu. Seluar panjang warna biru. Seluar spender warna merah kan? Nah? Tutup orang tak? Tutup. Tapi kalau tuan-tuan tengok, tak apalah tuan-tuan try pakai dengan esok pergi. Ha, tengok jadi guna. Esok pergi kerja. Kan? Ambil seluar seleng hak bini serika tu, pakai seluar seleng tu. Dengan baju kemeja. Buh dalam, buh tali pinggang mu. Last kali serlum seluar sependah. Cari hak kalau terang ni, serlum. Kan? Start kereta, naik pergi. Turun-turun kereta tu. Ha. Kawan tengok-tengok, dia dunia, dia senyap gambar tu. Lepas tu dia viral. Eh, ada kerja kita tu lah. Snap, viral. Snap, viral. Itu ya. Kan? Salah tak? Tak salah. Tapi tak kena cara lah. No? Tak kena cara, spender pakai belah dalam.
Spender pakai belah dalam. Contoh senang. Nak contoh senang, nak bagi tuan-tuan nampak. Yang saya kata tak salah, tapi tak kena cara. Ha, lagu tu. Ha, lebih kurang lagu tu lah. Nah. Jadi maknanya, dia kena bagi bahasa lah, lorah Arab tu. Nah. Lorah Arab tu bagi betul ya. Tak apalah, banyak lagi lah benda-benda lain tu. Nah, selain pada tu. Baik. Jadi Nabi sendiri, dalam hadis riwayat Ummu Salamah ni, Nabi ukur tu. Kain pinggang yang dipakai oleh Fatimah tu, Nabi ukur, kadar dia labuh sejengkal. Jadi kalau perempuan nak labuhkan pakaian tu, labuh sejengkal. Nah, labuh sejengkal. Baik. Kata Abu Isa At-Tirmizi, dan pada hadis ini menunjukkan maaf bagi orang-orang perempuan pada menghela ekor kainnya. Hadis ni menunjukkan harus bagi orang perempuan melabuhkan kain pinggang tu. Kerana adalah yang demikian itu lebih menutup bagi auratnya. Melabuhkan pakaian perempuan sampai berjela di atas tanah itu, kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam syarah Muslim, dan telah ijma' ulama'. Ijma' ulama' ni maksudnya sepakat ulama' mengharuskan melabuhkan kain atau baju perempuan lebih daripada dua mata kakinya itu kadar sejengkal. Okay. Kalau buat jubah, nak bagi labuh jengkal. Kalau pakai kain pinggang, nak bagi labuh sejengkal. Nah, hak ni jumhur ulama. Sepakat ulama mengatakan harus. Nah, harus. Tapi kalau hari ni, perempuan tak mau bagi labuh lagu tu, sebab kita dah pakai sarung kaki. Nah, ada pakai sarung kaki dengan seluar panjang belah dalam dan sebagainya. Jadi tak mau bagi labuh, tak ada masalah. Nah, cuma di sini yang Nabi ukur bagi labuh jengkal tu, tujuan apa? Supaya terpelihara aurat kaki tu. Nah, bagi orang perempuan. Orang lelaki tak ada masalah. Orang lelaki tak pakai stokin tak apa. Sebab kaki bukan aurat. Nah, kaki bukan aurat. Tapi orang perempuan aurat. Nah. Sebab tu cikgu sekolah. Kalau cikgu lelaki semua pakai stokin. Nah, kasut kulit. Yang masalah tak mau pakai stokin cikgu perempuan. Nah. Cikgu perempuan. Padahal cikgu lelaki kalau dia tak pakai stokin, kan salah tak? Tak salah. Cuma etika berpakaian bagi penjawat awam. Nah, etika pakaian bagi penjawat awam, dia kena pakai baju kemeja. Sama ada lengan panjang atau lengan pendek. Seluar slack, dia tak boleh pakai seluar jean. Tak boleh. Itu etika. Nah, kasut kulit bertali, dia kena bertali. Itu etika pakaian. Nah, bagi penjawat awam. Kasut kulit tu warna hitam, dia tak boleh pakai warna lain. Itu etika. Tapi kalau dia nak pakai juga color lain, lain pada color hitam kasut tu, tak salah. Kan? Tak salah. Nah, hari Khamis nak pakai baju batik, tak orang pakai baju batik, salah tak? Tak salah. Itu etika pakaian. Kan? Hari Senin, Selasa. Nah, hari Senin, Selasa kena pakai kemeja dengan tie. Kan? Hari Rabu kena pakai baju uniform tu. Uniform pengakap, pakai pengakap. No? Tu. Hari Jumaat. Hari Jumaat pakai syuk Melayu dengan sampin. Kan? Berpeluh duk kawat. Kelas nudia tu, tingkat 4 tu. Duk kagas nak dengan sampin apa semua tu. Kan? Rosak tak apa. Bilik dia ada aircon. Ni, hak cikgu bukan rosak ni. Ni dia duk kagas tingkat 4 tu. Dengan meleret sampin naik tu. Kan? Kan? Manusia punya peraturan. Nah, tak apalah, nak ikut-ikutlah. Tak mau ikut pun tak berdosa. Nah, tak jadi satu kesalahan. Nah, pada hukum syarak tak salah. Tapi di sudut etika tu, peraturan tu. Nah. Baik. Adapun bagi laki-laki pula. Yang ni bagi laki-laki. Adapun bagi laki-laki pula, maka kadarnya yang sunat, labuhnya dan turunnya, iaitu setengah perut betis kaki. Yang ni sunat. Yang ni sunat. Yang ni kalau tuan-tuan nak ambil pahala sunat, kain pinggang hak tuan-tuan pakai tu, tuan-tuan gulung naik sampai pertengahan betis. Daripada buku lali sampai ke lutut. Nah, tu betis kaki kita tu. Ni lutut. Ni lutut, botol ni lah. Kata lutut. Bawah ni tumit.
ataupun buku lali lah, bawah ni buku lali. Mak pertengahan betih kain dia duk tentu. Pertengahan. Ni kalau tuan-tuan angkat kain pelekat hak pakai malam ni sampai pertengahan betih lagu tu, dapat pahala sunat. Dapat pahala sunat. Soal orang nak perli tu cerita lain. Ya? Tu biasa. Kan? Tuan-tuan mai pakai aku tu, dia kata, "Eh, tenggelam ke belah rumah?" Dia buat gitu. Dia buat terkejut. Kan? Kita nak buat hak sunnah, dia duk perli. Jangan lah. Tu siapa perli ya? Nah, tu siapa perli. Tapi dia perli tu, dia tak tahu hak tu sunnah. Tapi kalau dia tahu benda tu satu sunnah, dia perli, murtad tu, tuan-tuan. Jangan buat main. Jangan buat main. Nah? Kalau dia tahu hak tu satu sunnah, dia duk perli-perli, dia perli sunnah. Nah? Tapi kalau dia perli tu, dia tak tahu. Dia pun tak biasa mengaji. Kan? Dia tengok kawan tu main pakai kain tengahan petih tu. Oh, dia kata tenggelam kah belah rumah kan? Tak hujan pun tenggelam kah? Dia buat gitu. Kan? Hak tu atas kejahilan dia. Tak apa. Tapi kalau dia perli itu satu sunnah tu dia perli. Jangan buat main tu. No. Dia benda sunnah ni jangan hina. Kita tak mau buat. Tuan-tuan kata apa? Nah? Orang makan nasi dalam talam kan? Kita tak selera makan lagu tu. Dan kita tak boleh. Nafsu kita tak boleh. Tuan-tuan kata apa? Tuan-tuan kata apa? Pergi ambil pinggan, bubuh nasi, duk makan seorang-seorang. Nah? Jangan bila orang duk makan nasi lantalam, setalam empat orang tu, kita duk perli-perli. Aku tengok mengotok pokok ni makan. Geli, geleman. Macam mana itik ayak duk seru tu. Tuan-tuan. Nah, ni semua duk takut, tuan-tuan, benda ni. Nah? Takut jadi murtad. Nah? Takut jadi murtad. Wal'ayazubillah. Nah? Orang duk pakai serban dan sebagainya. Kita tak pakai, tuan-tuan kata apa? Tuan-tuan kata apa? Nah? Baik. Jadi sunat dia pertengahan betis, nah? Sampai setengah betis tu. Setengah, nah? Tidak berdosa atasnya pada barang yang antaranya dan antara dua mata kaki. Okay, nah? Dia kata sunat dia pertengahan betis. Kaino pertengahan betis, nah? Tapi dia kata jadi dan tiada berdosa. Tak berdosa ni maksudnya tak haram lah. Tak berdosa atasnya, atas orang yang memakai pakaian tadi lah. Pada barang yang antaranya dan antara dua mata kaki. Maksudnya apa? Tak berdosa kalau kain tu dia labuhkan lagi. Patut kalau dia dapat pahala sunat, dia pakai pertengahan betih. Tapi kalau dia labuhkan lagi sampai ke dua mata kaki, maksudnya buku lali ya. Kan? Sampai tang buku lali tu, tak berdosa. Tak berdosa. Nah? Tapi kena dapat pahala sunat, takat tu. Tu dapat pahala sunat. Nah? Macam tuan-tuan pakai cincin lah. Kan? Nak dapat pahala sunat, pakai cincin, jari kelingking. Jari kelingking ni, sunat. Jari manis ni, harus. Jari manis ni harus. Nah? Jari tengah, makruh. Jari tengah makruh, jari telunjuk dan jari ibu makruh dan tanzih. Nah, makruh tanzih ni maksudnya makruh yang hampir-hampir kepada haram. Nah, jadi nak dapat pahala pakai jari ni ya? Sunat. Ya, kalau kita banyak orang pakai jari ni lah, jari manis kan, banyak orang pakai jari ni cincin. Nah, maka pakai jari manis ni hukum dia harus sunat jari ni. Sunat ni. Nah. Belah kanan ke belah kiri? Afdal dia belah kanan. Tapi ada hadis Nabi pakai belah kiri. Sebab tu kalau orang pakai belah kiri, kita tak boleh kata salah. Tak boleh kata salah. Nah? Sebab ada nas Nabi pakai belah kiri. Tapi ulama kata afdal belah kanan. Sebab apa? Sebab cincin ni dia perhiasan. Benda yang elok, benda elok ni sunat dikanankan. Dia ambil itu kaedah tu. Benda elok ni sunat kita buh belah kanan. Cincin elok. Cincin beli pun mahal. Elok tak? Buh belah kanan. Nah, buh belah kah? Kanan. Tu. Baik, jadi kalau nak dapat pahala sunat, kain pinggang tu bagi pertengahan betih. Tapi kalau dia tak selesa, dia nak labuhkan, boleh. Tapi jangan lebih daripada buku lali. Parah buku lali. Okey. Dan ke bawah daripada itu, maksudnya kalau labuh tu bawah daripada buku lali, maka iaitu di dalam neraka. Yang tu haram. Kalau kain hak dia pakai labuh meleret bawah pada buku lali, laki-laki ni. Ini bukan perempuan. Ini untuk laki-laki ya.
Maka iaitu dia kata dalam neraka. Maka yang sunat, yang sunat sepertengahan betis, dan yang harusnya dengan tiada makruh, barang yang di bawahnya sampai kepada dua buku lali. Hak sunat pertengahan betis, eh? Yang harus tak makruh sampai dua buku lali, eh? Maka ke bawah daripada itu, maka iaitu ditegah akan dia. Kalau labuh bawah pada buku lali, ditegah. Maka jika ada terkebawah itu kerana bermegah, ha, kalau dia pakai meleret tu kerana bermegah, maka iaitu tertegah sebagai tegah haram. Maka haram. Kalau dia pakai labuh bawah pada buku lali itu kerana bermegah-megah, maka hukum dia haram. Dan jika tiada, kalau bukan kerana bermegah-megah, memang dia dia style tu. Dia style pakai kain bagi labuh. Eh? Dia jadi tak selesa bila dia pakai atas pada buku lali, dia rasa tak selesa. Dia suka duk pakai labuh juga. Habak pergi lagu mana pun dia kata, dia kata aku aku selesa pakai lagu ni. Tapi bukan niat nak bermegah-megah tak. Eh? Memang dia style tu. Ha, umpamanya. Maka ditegah akan dia sebagai tegah tanzih. Ha, tegah tanzih, makruh tanzih lah. Maksudnya, makruh yang hampir-hampir kepada haram juga. Eh? Jadi ala kulli halnya, senangnya, tak usah bagi labuh bawah pada buku lali. Eh? Eh? Hang bermegah-megah ke, bukan bermegah-megah ke, angkat. Eh? Bukan susah terang mana pun. Gulung naik bagi besar sikit. Ya? Tak payah. Kan? Kain plekat tu gulung naik. Ya? Bukan susah pun. Tak usah duk bagi meleret. Gitu. Eh? Ha, ni dia pakai meleret. Kan? Jubah pun sama. Tuan-tuan jangan bagi labuh sangat. Bagi orang lelaki-lelaki. Ya? Eh? Ukur sampai buku lali. Ha, sudah. Ha? Tak usah duk meleret. Kan? Ha, nah? Tapi kalau dia pakai meleret bukan bermegah-megah pun, hukum dia makruh. Ha, nah? Bila sebut makruh ni benda yang Allah Ta'ala tak suka. Yeah? Jangan kita tak, eh tak apa eh, makruh ya. Ha, kita lalu lalu tu eh. Makruh ya, tak apa, bukan haram lagi, makruh ya. Makruh pun benda yang Allah tak suka. Nah, kalau benda yang Allah tak suka, kita tak usah buat lah. Yeah? Ha. Bini tak suka pun kita tak buat. Tahu tak? Ha. Tu bini kita. Yeah? Bini kita, cik tak suka lah abang duduk balik lambat-lambat ni. Ha, bini kita, ha, dadah malam esok balik awal. Dadah malam esok balik awal. Nah, pasal bini tak suka. Kan? Ha, tak buat juga. Nah, hmm. Bini kita cik tak suka lah tengok abang pakai baju colour ni. Nah, esok tukar tu eh. Pakai colour lain tu eh. Nah, tu terah bini tak suka. Ni Allah tak suka. Allah tak suka dia kata makruh ya. Allah tak suka tu makruh ya. Tapi hak bini tak suka dia ikut. Kan? Bini pun siapa? Cuba lelaki kata, aku tak suka ha, duk masak asam pedas ni. Esok tak masak dah. Ha? Ha. Tak ada masak ha? Eh? Ha. Pasal lelaki tak suka. Cuba lelaki kata, abang suka oh, masak asam pedas. Hari-hari asam pedas. Saya pergi memukui dulu masa mengaji pondok. Eh? Masa musim orang mengerat padi tu. Kami abang lah kat Tok Guru. Minta izin. Yeah? Nak pergi cari duit, duit poket. Nak bayar yuran sekolah, nak beli kitab, kan? Nu pi memukui belah Tanjung Pendang, bagian tiang, belah Perak. Masa turun memukui padi, tak ada mesin lagi. Kerat ni. Kerat, kemudian, ikat dalam kedap tu kan? Tu dia duk pi ketok, dum. Tu dia punya duk koyang. Ha, tu. Tuan-tuan tahu lah. Ya, ha, biasa buat kerja tahu. Nah, saya dan lagi. Bawa budak seorang, budak rawang. Budak rawang ni, tak ada biasa buat kerja apa lah. Perdu padi ni, fak-fak ni, perdu padi. Perdu kan? Tahu dia kerat guna. Satu, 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 satu. Sepokok-sepokok tu. Nak habis perdu tu, ha, orang cekak tu, rap. Ha, kawan duduk di rawang, Kuala Lumpur, kasi sebab kerja. Kan? Habak dia, hang pegang lagu ni, tarik tu. Ha. Lepas tu, dia kerap tu, dia tak. Ha, tak. Jenah duk kutip pula dia. Ha, tapi lama-lama boleh kan lah. Tak apalah. Lepas balik mengerat tu. Kontor hak kami duduk rumah tu. Dia orang Banjak. Nah, orang Banjak. Nah, tak maaf lah kan. Banjak ni suku Melayu kat lah. Cuma bahasa dia lah. Dia panggil bersurahan.
Kalau lutut, sakit lutut dia kata apa? Sakit lentuhut. Orang tua-tua cakap dalam kita orang tak faham. Tanya. Dia lalu depan pondok tu, orang tua. Tanya, makcik mana? Jangan tekuni mana aku tolak. Dia. Jangan tekuni mana aku tolak. Apa dia hang tolak apa? Jangan tanya mana aku nak pergi. Oh, marah. Tak boleh tanya. Jangan tekuni mana aku tolak. Ha. Bahasa panjang. Panjang pun tak tahu. Saya bukan ni. Balik tengah hari tu, nak makan nasi kan? Nak makan nasi. Dia buat gulai ikan keli dengan buah labu. Gulai ikan keli dengan buah labu. Ha. Bubuh dalam apa nama mangkuk tu, ikan keli ni misai pun tak buang. Ni misai keli tu, kepala duduk lagu tu, terdengok lagu tu, misai terampak atas permukaan tu kan. Saya tengok-tengok, Allah, hilang selera. Mak kita duduk masak, dia tekek tu kan, dia tekek. Kentua tu duduk tepi tu, dia kata makan lah tu gulai makcik buat tu, makan lah kan. Tak makan, kecil hati dia. Cedok lah juga. Dia tak cedok lah. Oh. Saya cari taikok lah. Kan? Habis makan tu, dia tanya, sedap tak gulai ikan keli? Tuan-tuan kalau dia tanya aku tu nak kata apa? Sedap lah. Sedap. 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 Dalam tengkuk tu kembang makan tu, sedap. So, kata sedap, esok balik mukul dia buat periuk besar. Ha, tu dah. Dia buat periuk besar. Ya? Yang kawan mukul kali dia kata, hang pandai ingat marin duk abang kata sedap. Takkan aku nak kata tak sedap. Dia tanya depan kita. Takkan tak sedap macam tak sedap. Takkan tu kan. Kita nak jaga hati dia. Nah, nak jaga hati dia. Duk ingat aku kata sedap tu habis cakap tu lah. Dok, esok dia buat periuk besar. Sopo tu juga. Nah, dia pun kata hampa habis. Aku tak aku aku mak. Ha. Tu dia. Nah. Nah, tak apalah tu kan. Baik. Jadi pakaian bagi laki-laki tadi ni maknanya sampai tang buku lali ya. Nah, kalau bawah pada tu makruh tanzih. Kalau tak bermegah. Kalau tujuan bermegah, hukum dia haram. Nah. Baik. Bab majaa fi lubsi sufi. Bab yang datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan pakaian bulu. Ha, pakai pakaian bulu. Nah. Jadi orang Arab ni dia ada dua musim tau. Nah, musim panas, musim sejuk. Nah. Kalau tuan-tuan pergi Mekah, Mekah Madinah, start daripada hujung bulan 11 tu. Bulan 11, bulan 12, bulan 1, bulan 2. Ha, ni sejuk ni. Ni musim ni sejuk. Siapa hak pergi umrah ni 4 bulan ni, tanya dia balik mai. Tanya dia. Bukan turun salji. Salji tak turun. Tapi sejuk sampai ke tulang. Tuan-tuan. Ha, dah masuk bulan 3, ha, dia mula panas balik lah. Ha, nah? Jadi kalau tuan-tuan nak rasa tu, nak rasa yang kata sejuk tu macam mana, ha, pi waktu tu. Nah? Ujung bulan 11, orang balik haji. Ujung bulan 11, orang balik haji. Nah? Bulan 12, bulan 1, bulan 2. Ha, ni cukup sejuk ni. Nah? Musim ni. Jadi orang Arab, bila waktu musim tu, dia akan pakai baju bulu. Ha, baju bulu. Nah? Baik. Ketahuilah kiranya, ya saudaraku, disuruh oleh syarak akan kita memakai pakaian bulu menurut sebagaimana perbuatan Nabi SAW memakainya. Oleh kerana Nabi pakai, eh, maka syarak menganjurkan kita pakai. Eh, pakai. Tapi jangan duk pakai tengah hari. Ya? Kan? Tempat negara kita tak sama. Orang ke tengah hari duk pakai baju bulu tu, dia boleh pitam pun tuan. Jangan duk buat pasal. Nah, negara-negara yang sejuk, depa tengah hari depa pakai blazer. Ha, nah, tengah hari depa pakai blazer. Kita kalau tempat kita pakai blazer, kalau hang boleh tahan sampai pukul 11 kira hebat dah. Nah, kalau boleh tahan sampai pukul 11 kira hebat dah. Biasanya kalau pakai blazer ni, kalau bilik tak ada aircon, pukul 9 buang lah. Nah, pukul 9 buang lah. Nah, saya pun pergi sekolah pakai tie, takat pukul 9 lah saya buang lah. Tak boleh tahan lah. Kan? Rusak perli pula. Pandai kan Ustaz? Ha.
kan? Sebab peraturan dia suruh pakai. Hari Senin, hari Selasa kena pakai baju kemeja bertali leher. Takat pukul 9 dia boleh kan? Hangatlah. Tak bolehlah. Buka. Bila buka, dia lalu panas kan ustaz, kan? Nupali ku tu, aku tahu. Kan? Saya pun kata panas, yo. Bilik guru mana ada aircon, kan? Bilik penolong kanan ada aircon. Nah, bilik kami tak ada aircon, hangat. Kan? Sengat pi pizu. Nah, tak boleh lah. Kan? Bukan dia wajib pun. Tak. Nah. Tapi bila pakai tu nampak cantik lah. Kan? Bila pakai tu dengan name tag dia, dengan necktie dia, buh dengan blazer pula kan. Nah. Tengok dia duduk agak nampak tingkat. Duduk mengajak kata pam, pam, pam lah. Pukul 11, duduk pakai blazer lagi, pitam lah kelas. Nah. Negara kita. Tapi tuan-tuan tengok negara luar hak sejuk tu, lepa tak ada masalah lah. Nah. Maka baju bulu ni sunnah Nabi pakai. Nah, Nabi pakai. Maka bila benda tu dibuat oleh Nabi, maka syarat nak kita pakai. Tapi pakai ikut keadaan masa, ikut suasana. Contoh kita pakai belah pagi ke, pergi main subuh pakai. Kan? Tak ada salah. Tak pergi main subuh pakai baju bulu, orang kata belagak pula tu. Kan? Pergi mengajak pakai kot, pakai blazer. Pergi kuliah pun mereka kata, oh, belagak ustaz pakai blazer. Mereka tak tahu aircon belakang tu sejuk macam tulang belakang. Masjid Olong saya mengajak tu. Ni, sejuk macam ni. Ya, punya sejuk aircon dia talau tu tiap belakang. Ya. Pi retu pakai blazer. Bila pakai blazer turun tu tak apa tak sakal malam ni. Ha. Sakal apa tu sat lagi nak duduk aircon duduk belakang. Talau tu dia macam kita kan. Ha. Lah masjid surau banyak pasal aircon nak. Ha. Baik. Tu surau atas ni, surau Taman Jati. Oh sejuk tu. Ya, tuan-tuan ada Taman Jati kan. Oh sejuk. Nah. Ha. Mereka tanya orang tua-tua yang pakai baju tu. Ya. Tu hak Pak Lang ikut saya. Mana berani duduk. Duduk belakang. Dia tak ada tahu. Tak boleh. Sejuk ngat dia lah. Ha, kawan dah. Dah. Isi tak apa jenuh dah. Kan. Malam ni tak main. Nah, tak sihat. Nah. Baik. Kerana yang halus. Nah, kerana dia kata. Mana tadi. Tetapi sayugianya. Dipakai yang kasar-kasar. Nah, sayugianya baju bulu tu. Kalau bagi orang lelaki lah. Ya, kalau nak pakai, pakai yang kasar-kasar. Tidak dipilih yang halus-halus. Ha, jangan pakai yang halus-halus. Ya. Kerana yang halus-halus itu munasabah dengan perempuan. Kerana perempuan itu kulitnya halus. Ha, sebab tu pakaian sutera dia untuk orang perempuan. Ya, sebab pakaian sutera ni dia halus. Orang lelaki-lelaki ni, dia sesuai dengan pakaian yang nampak sikit kasar tu. Nah, sikit kasar tu. Pasal apa? Pasal memang kita orang lelaki-lelaki ni dia bersifat lagu tu lah. Nah. Bukan saya nak mak kata orang lelaki-lelaki ni kasar tak. Nah, orang lelaki-lelaki ni dia lasak. Dia lasak. Nah, jadi sesuai dengan pakaian yang kasar-kasar. Nah. Dan kulit lelaki-lelaki pula dia kata keras. Kulit orang lelaki-lelaki keras. Nah. Tengok tapak tangan orang lelaki-lelaki dengan tapak tangan orang perempuan bukan sama. Kan? Tapak tangan kita pegang-pegang. Ui. Baru tu ya. Tangan perempuan? Lincin ya. Kan? Tangan perempuan. Tapi ada juga tangan orang lelaki-lelaki hak lembut lincin kan? Hak jenis kerja, pegang pen, duduk dalam aircon. Hak tu. Hak macam hak duduk menyangkui, duduk taruh, penat, batas, cok kelapa sawit. Tu dia tangan dia. Hak tu. Nah? Hak tu kalau tuan-tuan kata belakang suruh dia gosok ya. Tak ada masalah. Ya, itu tu dia punya tengah berutu kan. Nah. Baik. Tak apa padahlah dengan kerja dia duk cok kelapa sawit tu. Kan? Buah sawit dia tok the loading net gitu ya. Cuba suruh kita ngak. Mengeh net-net tu. Sikit ya. Nah. Biasa ya lepas buat kerja. Nah. Tu hang ado buat kerja mendang kan. Nah, bukan sana budak tu, kecil ya. Kan? Gundi jalur tu penuh padi tu angkat tak ke belakang dah. Dia jalan dalam mendang tu, nak pergi ke batas tu, nampak gundi yang berjalan. Kita duduk belakang nampak gundi yang berjalan. Dia tak nampak lah. Punya kuat. Kawan nak biasa buat kerja tu. Nah, mai macam saya, bubuh satu tin minyak gas tu, tak larat lah, berhenti kata batas. Berhenti hang badan tengok macam kuat, tapi tak larat. Kena biasa buat kerja benda tu. Kan? Orang tak biasa, dia tak boleh buat tu, tuan-tuan.
Ya, tu macam nak cok lapas sawit kan. Contoh tak biasa tak boleh. Ya, depa duk biasa, sak ya. Ya. Baik. Jadi sesuai dengan kulit laki-laki yang kasar nah, yang kasar, maka pakaian bulu pun dia suruh pakai yang kasar-kasar. Ya. Orang perempuan pakai yang halus-halus. Ya. Baik. Seperti mana hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi. Dia umat satu dalil hadis yang kata Nabi pakai pakaian bulu ni. An Abi Burdah qala akhrajat ilaina Aisyah kisa'a mulabbadan wa izaran ghalizan faqalat qubida ruhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hazaini. Diriwayatkan daripada Abi Burdah, katanya telah dikeluarkan kepada kami oleh seorang daripada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Abi Burdah menceritakan satu hari waktu depa pi rumah Aisyah. Aisyah ni depa ambil baju Nabi. Nah, Nabi wafat dah. Nabi wafat dah. Aisyah ni depa ambil baju Nabi, dia bawa keluar. Lepas dia bawa keluar baju tu, lepas Aisyah bawa keluar baju tu, yang ni satu pakaian bulu. Baju tu diperbuat daripada bulu. Dia bukan baju sebenarnya. Dia bukan baju. Nah, kalau kisak ni, kisak ni, dia macam gebak tu. Orang Arab panggil kisak. Kita panggil baju lah. Dia pakai jubah. Jubah. Kemudian dia macam gebak tu. Nah, hak buat daripada bulu, dia sebai atas belakang. Ha, dia sebai. Ha, nah. Yang ni orang Arab panggil kisak. Ha, jadi Aisyah dia ambil satu lah. Bukan dia ambil jubah Nabi tu tak. Kisak. Kisak ni maksudnya, kalau kita terjemah bahasa Melayu kita, selimut. Selimut. Nah. Kalau serban ni macam tuan-tuan sebai, yang tu bukan nama kisak ni. Ha, nah. Yang tu bukan nama kisak. Kisak ni dia besar. Dia macam selimut tu. Kita ambil, kita sebai. Ha, ya? Jadi dia tutup daripada bau ni sampai bawah. Ha, sampai kata kadar lutut tu. Ha, tu dia panggil kisak. Ya? Jadi kisak tu diperbuat daripada bulu. Kisak tu. Aisyah ambil bawa keluar. Tunjuk ke Abi Burdah. Ya? Bulu dia kasar. Dan satu kain pinggang. Dan dia bawa keluar selai lagi, iaitu kain yang Nabi pakai. Kain pinggang. Ya? Yang tebal. Kain pinggang tu tebal. Yang kisak tu dibuat daripada bulu. Eh? Ditunjukkannya oleh isterinya itu kepada kami. Aisyah ambil bawa keluar, mai tunjuk kat kami. Apakala telah kami lihat, lalu katanya, kata Aisyah, telah dipegang roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam dua kain ini. Aisyah kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam kubida ruh. Kubida ni maksudnya dipegang ataupun dicabut. Kubida ni maksudnya diambil ruh. Nah, kubida ruh Rasulullah fi hazain. Aisyah kata Nabi waktu Nabi wafat, pakaian yang ada di tubuh Nabi waktu tu, kain pinggang selai, kain pinggang ni dan kisak. Dan kisak hak Nabi selimut tu diperbuat daripada bulu. Nah. Kok tuan-tuan pergi pameran. Pameran apa? Hak lepas dia buat tu tunjuk serban Nabi lah apa kan. Kalau dia tunjuk pakaian, pakaian ketika Nabi wafat, kisak tu selai dan selagi kain pinggang. Kain pinggang tu tebal. Macam kain, kalau orang tua-tua dulu, tuan-tuan tahu tak dulu, gandum tu dia ada gundi gandum tu. Gundi gandum tu. Macam mana nak abang tuan-tuan? Gundi gandum tu orang buat baju kan? Orang buat baju, orang buat selimut. Dia tebal tu. Gundi gandum tu. Ha? Hak warna putih tu. Dia tebal. Kain macam tu lah. Kain tebal. Nah? Kain tebal. Hari ni tak ada dah. Hari ni gandum dia bubuh dalam gundi plastik lah. Dulu gundi kain. Nah? Kain gundi gandum. Jadi kalau dapat gundi tu dua biji, dia belah, dia cantum, jadi kain gebak. Selimut. Musim hujan ni, dia selimut dalam tu cukup syok lah.
Tapi kalau musim panas, peluh berjerau. Itu kain tebal. No? Jadi kain pinggang yang Nabi pakai itu tebal. Kain tebal, bukan kain nipis. Tebal. Dan kisah pula, hak kata selimut tu, hak tu diperbuat daripada bulu. Kalau ada pameran tu, dia tunjuk hak tu, dia. Tapi kalau dia tunjuk lain, bukan dia. Sebab apa? Hadis riwayat Aisyah. Aisyah kata, Nabi waktu wafat, ni dia pakaian yang Nabi pakai. Nah? Kisah selai, kain pinggang selai. Kain pinggang selai. Nah? Nabi selimut badan dia. Nah? Nabi mati di atas ribaan Aisyah. Nabi wafat atas ribaan Aisyah. Nah? Sebab tu Aisyah cerita, saat-saat kewafatan Nabi SAW, Nabi suruh Aisyah bawa ayak. Ayak. Nah? Aisyah ambil ayak, bubuh dalam mangkuk. Nah? Fil qadah, dia sebut tu. Nah? Qadah ni maksudnya mangkuk lah. Kan? Kedah. Kedah. Kita sebut Kedah kan? Negeri Kedah. Arab sebut Qadah. Qaf dalha, Qadah. Qadah ni maksudnya mangkuk. Nah? Tuan-tuan duduk Kedah kan? Negeri mangkuk lah. Saya duduk Kedah kat lah ni. Saya tak duduk Pulau Pinang lah. Dengan saya kali. Duduk negeri mangkuk kat. Kan? Kemudian bila bawa mai ayak dalam mangkuk tu, letak di sisi Rasulullah, Aisyah kata, Nabi celup tangan dia. Summa yadkhulu yadahu fil ma. Aisyah kata Nabi celup tangan dia dalam ayak tu. Kemudian dia berangkat. Bila Nabi angkat tangan hak basah ni, summa masaha wajhahu. Aisyah kata. Kemudian Nabi sapu ayak tu di muka dia. Summa qal, sambil Nabi berdoa. Masa Nabi duduk sapu tu, Nabi doa. Allahumma a'inni, Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Allahumma a'inni ala ghamaratil maut au sakaratil maut. Itu doa dia. Allahumma, ya Allah, ya Tuhanku, a'inni tolong olehmu akan aku ala ghamaratil maut, atas kesengsaraan mati. Au sakaratil maut, ataupun kesakitan mati. Maknanya saat kewafatan tu, mati ni sakit, tuan-tuan. Mati ni sakit. Cuma kita hak pi ziarah orang sakit yang hampir mati tu, kita tengok, kita kata senang dia mati. Kita tengok, kita kata lugu tu lah. Tapi hakikat orang yang mati tu, dia yang tahu betapa sakitnya mati. Kita hak tengok, kita kata senang dia. Dia tarik nafas, lepas habis dah. Senang. Hang kata senang. Dia hak tanggung tu, dia yang tahu. Malam yazuk lam yadri. Siapa hak tak bisa rasa, dia tak tahu. Dan kita akan rasa sekali. Kita akan rasa lah sekali. Bila? Tak tahu lagi lah. Kita semua akan mati lah. Sakit lagu mana, kita akan rasa nanti. Tapi Nabi, saat-saat kewafatan dia, Nabi sendiri celup tangan dalam mayat, Nabi sapu muka, sambil Nabi doa, minta, ya Allah, tolong olehmu akan aku atas kesakitan mati. Menunjukkan atas sakitnya mati tu. Au sakaratil maut. Ataupun kesengsaraan mati. Jadi, tuan-tuan, bila kita pergi ziarah orang yang nazak lah, yang dekat-dekat nak mati ya. Saat-saat kita pun nampak dia tu tak ada harapan hidup dah. Ambil lah ayat Yasin hak dia baca ke, ayat Zam-Zam ke, ataupun ayat besar ni pun tak apa. Ambil, celup tangan kita dalam ayat tu. Kan? Sapulah di muka dia. Sapu. Sambil kita baca doa hak Nabi doa tu. Kalau hak nak mati tu laki-laki, kita ubah ya. Allahumma a'inhu. Ubah lagu tu. Kalau untuk kita sendiri, a'in ni ya Allah tolong olehmu akan aku. Tapi kalau kita nak buat untuk dia, takkan dia hak dah dalam keadaan nak mati, nak celup tangan dia nak sapu. Kita lah tolong celup tangan kita dalam ayat tu, sapu di muka dia. Sapu tu sambil lah kita baca doa, Allahumma a'inhu. Kalau laki-laki, Allahumma a'inhu ala ghamaratil maut au sakaratil maut. Kalau perempuan, Allahumma a'inha
Ha, ubah itu ya. A'inhu untuk laki-laki, a'inha untuk perempuan. Allahumma a'inha ala ghamaratil maut. Ghamara ni eja dia ghin mim ra alif. Nah? Ghin. Nah? Ghin. Ghamaratil maut. Au sakaratil maut. Nah? Sambil kita sapu muka dia, kita sapu dada dia, kan? Nah. Memang orang buat pun. Tapi kadang-kadang hak duk sapu, sapu saja tu lah. Dia pun tak doa apa, dia sapu tu. Nah, dia tengok dia terhangat ke, hangat sapu kan. Lepas tu ambil yak titik dalam mulut dia. Nah, jadi sapu tu sambil kita baca doa. Nah, mudah-mudahan Allah permudahkan mati dia. Nah, dan Allah ringankan kesakitan dia saat-saat nak mati tu. Nah, baik. Jadi Aisyah tunjuk yang kata pakaian yang dipakai oleh Rasulullah semasa wafat tu ialah kisar selai, kisar selai dan selai lagi kain pinggang. Nah, kain pinggang. Iaitu dia panggil izar. Nah, izar ni kain pinggang. Nah. Lalu katanya, kata Aisyah, telah dipegang roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam dua kain ini, iaitu selimutnya. Ha, kisah tu selimut, selendang tu, selimut dan satu kain pinggang. Nah, ha, kain pinggang. Nah. Ha, Nabi pakai. Malaikat hak datang cabut roh Nabi ni sebelum nak cabut roh tu minta izin tu. Entah noh. Malaikat maut tu minta izin tu kat Nabi. Boleh tak boleh ya Rasulullah? Nah, boleh tak boleh ya Rasulullah nak ambil roh ni? Minta izin. Kita kalau malaikat mai minta izin aku tu kata apa? Macam mana Cik Imam? Ni nak ambil roh ni boleh tak boleh? Kalau saya ni, macam mana Ustaz nak ambil roh ni? Agak-agak mak. Nanti Ustaz lu. Anak seorang tak nikah lagi tunggu Ustaz. No? Bagi Ustaz anak-anak menikah lu. Kan? Balik pergi malaikat maut. Nah? Habis anak menikah semua dah. Dia main pula. Kan? Macam mana Ustaz? Ni anak semua menikah habis ni? Boleh tak? Insyaallah lu nak tengok cucu Ustaz. Kan? Dah dapat cucu dah, dia main pula. Macam mana? Dah tengok dah muka cucu? Dapat dah? Jadi Ustaz lu bagi dah main Ustaz dengan cucu. Kan? Ay, kalau duk main minta izin aku tu sampai ke sudah tak mati Ustaz. Nah? Ha. Tapi Rasulullah ni sebelum malaikat maut cabut nyawa tu, malaikat maut minta izin. Minta izin. Nah? Dan roh Nabi ni, roh Nabi inilah satu-satunya roh yang diambil oleh malaikat maut hak paling ringan sekali. Roh Rasulullah. Paling ringan sekali roh Rasulullah. Kalau hak paling ringan tu pun, Nabi berdoa, minta Allah Ta'ala, ni, Allahumma a'inni ala ghamaratil maut, ya Allah tolong olehmu atas kesengsaraan mati. Kalau hak paling ringan tu pun Nabi berdoa, kita tak tahu noh. Kita patut mau lagi doa tuan-tuan. Kita patut mau lagi doa. Nah, kalau Nabi hak paling ringan tu pun Nabi berdoa, tu sebab tu Imam Al-Ghazali rahimahullah Ta'ala, dia kata, dia sebut dalam kitab, nah, dia kata perumpamaan sakit, sakit waktu roh keluar daripada jasad ni, macam kita ambil pencakok besi, kita cakok kain bulu. Nah, kita cakok kain bulu, kemudian kita tarik. Bila kita tarik tu, akan terbit bulu tu. Bulu tu terbit sekali. Ha, nah. Kita ambil mata kain, tuan-tuan duk mengaitkan dengan mata kain, cari hak sahih besar je lah. Yeah? Ambil mata kain hasil besar tu, jangkit kat lengan ni. Jangkit kat lengan ni, kemudian tali tangsi yang panjang tu, ambil simpul. Eh? Simpul tengah ni, pegang, rentap. Dia terkoyak isi tu. Ha, macam tu rupa. Imam Ghazali kata, sakitnya saat-saat roh dicabut keluar daripada jasad. Hmm. Tu tak kelupak pun. Hak mati ya. Dah sakit tak kelupak pun. Nak kelupak apa, tenaga pun tak ada dah. Sakit berbulan-bulan tak kati, bergerak pun tak boleh dah. Nak kelupak apa lagi? Ya. Kalau hak orang sihat mati, tengok tu, mengetak tu. Dia tak lantar tu, tak nak mati. Tu hak isi dia tu. Sakit lah tu. Ya. Ha. Tu tengok dia mengetak buat saja-saja ketak lah. Ada. Imam Ghazali kata, ni cakok, tak tahu, tuan-tuan balik try tengok.
ambil mata kail tu, cakok bagi masuk dalam isi tu, cakok tu, kan? Tali panjang, tali tu pegang simpul tu. Simpul tali bagi cekang tu kan. Cekang tu, satu, dua, kap, mantap. Dia terkoyak isi tu. Ha, boleh nak tengok, dia nak lompat tu lah. Sakit tu? Sakit lah. Sama juga hak Imam Al-Ghazali sebut dalam kitab, apa nama? Muhimah fi ilmi hadis tu. Ya? Dia kata sekiranya, Imam Ghazali kata, sekiranya kamu rasa, sekiranya kamu rasa, kamu boleh tahan dengan api neraka, kalau rasa boleh tahan dengan api neraka, Imam Ghazali kata, cuba dulu api dunia ni. Ha, dia suruh kata. Dia suruh cuba dulu api dunia ni. Kalau kita rasa kita boleh tahan api neraka, tak apa, tak apa. Han try dulu api dunia ni. Ha, try dulu. Nah? Ha. Kalau han kena api dunia ni, tak ada kesan apa, tak ada sakit apa, maknanya ada harapan. Ada potensi boleh tahan api neraka. Nah? Bukan susah pun. Tu dia dapat gas duk ada rumah. Balik lagi lepas kuliah petik dua belah tu. Pak, pak. Petik bagi dia menyala tu. Ambil bangku, naik atas bangku tu. Naik atas kabinet tu. Kabinet kan nak bantai. Kan? Kangkang lelok. Ha. Lepas tu angkat kain plekat hak pakai ni. Gulung-gulung naik lagu tu. Boleh gambar tau. Sebut tu nampak lah. Dah tu. Duduk lah. Perapak punggung belan-belan tapi tu. Ha, turun bagi dia rapat kat api tu kan. Mula-mula dia bunyi lah. Dia kena-kena api ni. Serau. Dia bunyi serau. Tu dia buat apa tu? Dia bakar aksesori. Nah, ha, aksesori terbakar tu. Ha, bulu-bulu apa semua kan. Serau api. Lepas tu. Ha, tunggu sat. Sat lagi dia melembung-melembung. Dia menitik minyak. Han tak lompat juga. Ada harapan. Boleh tahan api neraka lah. Ha, tu siapa kata? Imam Ghazali. Imam Ghazali kata, tapi kita api dunia tu pun kita tak boleh tahan dah. Kan? Api dunia pun tak boleh tahan dah. Api neraka, 70 kali ganda. Panas dia. Nah? Nabi kata, narukum, api yang ada di sisi kamu, api yang kita guna lah ni, narukum, juz'un. Satu bahagiannya. Min sab'ina juz'an harul jahannam, daripada 70 bahagian panasnya api neraka jahanam. Maknanya kalau api hak kita pakai ni baru 1 per 70. 1 nisbah 70. Ha macam tu. Maknanya 69 kali ganda lagi panas dia ada. Nah, tu api neraka. Sebab tu kita tak boleh tahan lah. Memang tak boleh tahan lah. Bahan bakar dia daripada batu. Nah, tubuh badan manusia batu. Batu boleh terbakar, cuba bayang tengok. Kalau surau tuan-tuan ni terbakar, kalau surau terbakar, hak bahagian atas ni habis. Hak kayu-kayu belah atas habis. Tapi dinding ni tak terbakar. Dinding ni tak terbakar. Dinding, tiang ni tak terbakar. Pasal apa? Tiang, dinding, semua daripada batu. Tak terbakar. Tapi kalau surau ni terbakar, tiang ni menyala api. Macam mana kayu tu, kan? Maknanya api tu api yang cukup panas. Mana mana biasa bila berlaku kebakaran, semen dinding terbakar, tak terbakar. Kayu lah terbakar. Nah, api dia mampu membakar kayu lah. Dia tak mampu nak bakar semen ni. Tak mampu. Nah, pasal apa? Api dunia. Tapi api neraka, batu ni terbakar. Nah, bahan bakar dia batu. Nah, bahan bakar dia tu batu. Batu tu menyala. Cuba bayang tak. Nah, tu yang Nabi kata, 70 kali ganda tu. Dia punya panas daripada api, api dunia. Nah, baik. Kata Abu Isa At-Tirmizi, dan pada bab ini ada riwayat daripada Sayyidina Ali. Hak cerita Nabi pakai pakaian bulu ni, hadis ni ada riwayat daripada Sayyidina Ali dan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma. Dan katanya lagi, bermula hadis Aisyah itu ialah hadis hasan lagi sahih. Ha, hadis hak kita baca malam ni dua hadis. Nah, yang pertama berhubung dengan pakaian, labuh pakaian. Yang kedua berhubung dengan pakaian bulu. Nah. InsyaAllah akan datang kita masuk bab maja'a fil imamah. Ha, lepas ni kita masuk bab serban. Bab serban. Nah. Ha, serban. Jadi tuan-tuan nak pakai serban, ikut hak hadis kita nak baca bulan depan. Bulan depan insyaAllah. Nah. Serban hak warna apa nak pakai, ekor serban duduk tang mana, semua dia cerita dalam bab ni.
Nah, nah. Semua dah cerita dalam bab ni. Nah. Kita tak mengaji bab pakai sorban, kita kira ambil belit lah. Ya, pasal kita tak mengaji. Nah. Ekor sorban hak Nabi pakai panjang mana? Dia cerita dalam hadis ni. Nah. Ekor tu duduk betul mana? Kanan, kiri, tengah ke? Kadang orang pakai sorban. Ni hak ujung ekor ni. Ha, ni ujung ekor ni. Ni ujung ekor eh. Dia belit dulu tu. Dia tinggal lagu tu. Tak? Biasa nampak? Pasal apa dia tinggal ni? Ni, siapa dia tinggal? Ada nas tak dia tinggal tu? Nah, saya masa duduk di... di... apa nama? Tempat orang melontak jamrah. Di kemah di Arafah. Eh, bukan Arafah. Di Mina. Nah, ada satu orang cikgu. Dia orang... orang Perlis. Balik melontak tu. Dia duduk dengan saya lah. Satu kemah tu. Kan? Dia tak kenal saya. Nah, dia tak kenal saya. Saya pun kenal nama lah. Dia, dia bahasa dia cikgu. Cikgu tak panggil cikgu lah. Nah. Dia balik beli mentang tu. Saya duduk melentang di atas hamparan saya tu. Kan? Lepas tu dia kata, ni, apa nak belajar balut serban meh ni? Nak belajar balut serban meh ni? Kan? Saya duduk tengok tepi tu lah. Saya, dia kata, meh Alim, meh ni nak ajak hang balut serban. Okay, saya pun mangkit lah. Mangkit gulung ke plekat, ambil serban sebaik atas bawah. Kan? Dia pun pegang serban lah. Dia kata nak balut serban ni macam ni. Dia tunjuk lah cara balut tu. Cara balut. Okay, ni tarik panjang tu. Kan? Dia kata, ni belah belah kanan. Ni belah kiri. Okay? Dia kata, tarik apa nama belah mana tak ingat lah. Okay, tarik belah kiri bagi lebih. Belah kiri bagi lebih. Belah kanan bagi pendek. Dia tarik. Ni saya tunjuk tuan-tuan. Ha? Tunjuk pergi. Ha? Tunjuk pergi. Ni dia ajak ni. Okey. Dia balut serban ni. Okey. Serban. Okey. Tarik. Belah ni. Belah kanan bagi pendek. Pendek tu. Ni pendek. Ni panjang kan. Dia kata hak pendek ni. Naik lagu tu. Tak belakang. Hak pendek ni. Dia kata hak pendek ni dunia. Hak pendek ni dunia. Dunia kita bagi sikit, tak belah belakang. Tak apa dia, tak apa baby ya lu. Takat tu kan. Lepas tu, hak ni akhirat ni. Ni, akhirat ni banyak. Akhirat kena lebih. Dia tak. Tarik akhirat tu, mai kot tu. Mai belah depan tu. Dia kata, akhirat ni, tindih dunia tu. tindih dunia ni, ni ekor sabar tu. Ekor sabar belakang tu, dunia lah. Hak akhirat ni tindih buang dunia dia. Jadi kita tak usah duk rebut dengan dunia ni. Tindih lah kan. Tindih ni. Nampak tak? Tindih kan. Tindih. Lepas tu ni hak panjang ni. Tarik naik atas tu dia kata. Pusing aku tu. Perosok masuk. Perosok masuk. Perosok, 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 perosok masuk dia kata. Tinggal ni. Tinggal bucu ni. Tu. Tinggal bucu ni ni ni. Nampak ni? Saya pun kata dia, saya kata cikgu, pasal apa kena tinggal bucu ni? Ni. Dia kata bucu ni, tunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Bucu ni tunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Awak Allah Taala ada tempat atas tu. Kan? Nah. Betul tak dia jangan. Betul tak kak? Betul tak betul? Esok kita baca lagi kitab ni. tu. Betul tak betul esok cahaya kitab ni? Nah? Tu. Nah? Dan dah tahu lah. Kan? Esok buat serban. Kita balut pakai tengok guna. Nah? Wallahu'alam. InsyaAllah akan datang lah. Kita macam buat serban. Nah? Tu dia punya intro dia. Supaya bulan depan tak tuang. Nah? Bulan depan dia tahu nak dengar abad serban dia lah. Kan? Dia tak tuang lah. No? InsyaAllah akan datang lah kita sambung. Wallahu'alam. Mudah-mudahan yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tak baik itu atas kelemahan dan kedoaifan diri saya sendiri. Kita tangguh majlis kita dengan baca tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma bihamdik ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafii khusr.
illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna abwabil ilmi, inna allaha ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.